Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan keizinan limpah rahmat kasih sayangnya, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan untuk masih lagi bersama-sama pada malam ini untuk kita melihat satu dua perkara sambil memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan juga untuk merenung beberapa ayat yang ditinggalkan oleh para ulama kepada kita. Mudah-mudahan jadi satu pedoman menjentik jiwa kita untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan, doa-doakan sajalah. Mata saya tak berapa sihat malam ni. InsyaAllah mudah-mudahan berkat doa tuan-tuan dan puan yang bersama pada malam ini menambahkan lagi kesihatan diri saya. Mulut pun tak berapa sihat, mata pun tak berapa sihat ni. InsyaAllah mudah-mudahan sama-samalah kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala berikan yang terbaik untuk saya, untuk tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, malam ini saya kira pada minggu yang lalu kalau kita ingat, kita berhenti pada tajuk yang besar, yakni pilih kebaikan ataupun kesabaran. Cuma malam ni saya nak langkah sedikit sebab saya ambil satu dalam tajuk itu ringkas di hujungnya, sebab kita berhenti dekat di hujung-hujung sikit, menyebut tentang redha sebenarnya, menyebut tentang berlapang dada ataupun merasa cukup menerima apa yang mendatang. Saya cuma nak ringkaskan bab itu sebab kita akan melihat satu lagi bab yang berkaitan dengan mengatasi kesulitan. Sebab bila berkaitan dengan redha, saya ingat disebut kepada kita antara kunci kebahagiaan dalam kehidupan adalah redha. Kunci kebahagiaan hidup kita sekarang ini adalah redha. Redha maksudnya menerima setiap nikmat. Redha juga untuk menghadapi ujian-ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan yang mudah disebut ni, tetapi nak mencapai redha memerlukan satu kekuatan dalam diri kita, keikhlasan dalam diri kita untuk mengajar kita bahawa inilah kehidupan. Inilah hidup kita yang perlu kita jalani, yang perlu kita berlapang dada, yang perlu kita merasai bahawa kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang Allah Taala berikan ini sudah cukup untuk menjadikan diri kita ini beraksi dengan baik di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu berkaitan dengan redha juga menerima apa jua yang datang. Menerima apa jua yang akan datang. Menerima apa jua yang telah berlaku. Menerima apa jua yang sedang berlaku dalam kehidupan kita. Supaya akhirnya dengan redha, saya sebut dengan rela dan redha ini, kita akan mudah untuk membersihkan hati kita daripada sikap-sikap negatif ataupun sangka buruk dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kemuliaan, kejayaan bagi manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala itu mudah dikecapi dengan ditiupkan sifat redha dalam kehidupan. Cuma dalam rumusan berkaitan itu, saya ambil sedikit, disebutkan setiap manusia akan mengalami sesuatu yang tidak disukainya, lumrah. Setiap manusia akan mengalami sesuatu yang tidak disukainya. Tentang dalam umur kita sekarang ni, dah berapa banyak dah perkara-perkara yang tidak suka berlaku dalam hidup kita. Dalam umur kita sekarang ni, 30-an, 40-an, 50-an, ataupun 60-an, ataupun mungkin ada adik-adik yang sedang mengikuti. Banyak perkara-perkara yang berlaku yang kadang-kadang tidak begitu menggembirakan hidup kita. Ini disebutkan setiap manusia akan mengalami sesuatu yang tidak disukainya, lumrah. Maksudnya perjalanan hidup ni tak semestinya indah sebegitu. Ada turun naiknya. Dalam keadaan seperti ini, kesabaran dan keredaan yang diperlukan agar dapat mengusir kegelisahan dan kegundahan. Dua tips yang perlu kita tanam sepanjang perjalanan kehidupan kita ni, kesabaran dan keredaan. Ini senjata yang perlu kita terapkan dalam hati kita.
yang perlu dibentengi dalam hidup kita ni. Sabar, redha. Sabar, redha. Sebab perjalanan ni, selagi mana Allah panjangkan umur kita, selagi mana Allah berikan kesempatan kehidupan kepada kita, dua senjata ini perlu ditetapkan dalam diri kita supaya kita jadi manusia yang saat diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita ingat Allah sebut tentang pabasyiris sabirin, berita gembira untuk orang-orang yang sabar. Yang kedua, keredaan merupakan salah satu faktor yang melahirkan ketenangan. Redha akan melahirkan ketenangan, sedangkan ketenangan dan kedamaian. Sedangkan kedamaian ialah harta yang paling berharga dalam kehidupan semua makhluk. Ketenangan, kedamaian ini antara perkara yang sangat penting dan diperlukan oleh setiap makhluk. Kalau kita dapat perkara ini dalam kehidupan, nescaya seolah-olah kita memiliki seluruhnya, segala-galanya. Tapi kalau harta kita banyak, wang kita banyak, tak ada ketenangan dalam hidup, maka mustahil manusia itu dapat hidup dalam keadaan yang baik. Sebab ketenangan Allah Subhanahu Wa Taala yang berikan, kedamaian Allah Subhanahu Wa Taala yang berikan. Maka hidup berlandaskan syariat, insya-Allah kaya tenang, miskin tenang, sederhana tenang. Mohonlah pada Allah Subhanahu Wa Taala diletakkan benteng sabar dan redha ini, mudah-mudahan kita dapat memilih kebaikan ataupun kesabaran dalam kehidupan kita. Malam ini tuan-tuan dan puan-puan, kita nak melihat tentang mengatasi kesulitan. Apa yang disebutkan tentang mengatasi kesulitan dalam kehidupan kita ini? Yang pastinya kehidupan kita penuh dengan ujian, kehidupan kita ni penuh dengan pelbagai cabaran-cabaran dalam kehidupan. Pastinya ada perkara-perkara yang menyulitkan dalam hidupnya. Urusan kerja, urusan keluarga, urusan anak-anak, urusan yang menyebabkan kita kata serabut hidup ni tuan-tuan. Bagaimana kaedah nak mengatasinya? Ataupun ada faktor-faktor yang memerlukan kita melakukan sesuatu tindakan. Ini mengatasi kesulitan, nak mengajarkan. Syekh Muhammad Ghazali dalam kitabnya ini, Jadid Hayatak ataupun Perbaharulah Hidupmu ini akan cuba membantu kita. Bagaimana kaedah yang sepatutnya untuk kita mengatasi kesulitan dalam kehidupan kita. Baik. Termasuk dalam kejahatan, sebagai mukadimah dalam bab ini. Termasuk dalam kejahatan besar jika seseorang berkomplot dengan orang lain untuk melakukan kezaliman atau bersama-sama melakukan tindakan yang tidak adil. Adil lawannya zalim. Cuma pada pendahuluan disebutkan kepada kita, termasuk dalam kejahatan besar bila berkomplot dengan manusia yang melakukan kezaliman. Bila melakukan kezaliman, melakukan perkara yang tidak adil, itu maksudnya apa? Manusia ini sedang berkomplot untuk melakukan kezaliman. Dan pastinya, kezaliman ini satu perkara yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dirakamkan dalam Quran tentang Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami zalim diri kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Kalau kau tak ampunkan kami, ya Allah, wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kami akan rugi dekat sana nanti. Zalim sinonim dengan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Buang perasaan ini. Ini antara kejahatan. Alangkah sedikit orang yang mengetahui kebenaran, dan seandainya ada, alangkah sedikit di antara mereka yang mahu menghargai kebenaran dan hidup untuknya. Kadang-kadang kehidupan kita ni, kita tahu jalan kebenaran, tapi berapa ramai yang benar-benar menghargai kebenaran. Kadang-kadang kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, ihdinas siratal mustaqim. Kita minta jalan yang lurus. Tapi setelah Allah memberikan ilham, memberikan panduan, memberikan kehidupan jalan yang lurus, seolah-olah diri kita yang memberontak, yang cuba mencari jalan lain. Bagaimana kehidupan kita? Sungguh prasangka dan andaian. Itu tuan-tuan. Ini kunci malam ni. Prasangka, sifat prasangka dan andaian telah menjadi permainan utama sebahagian manusia di bumi, dan kemudian prasangka itu turut termakan oleh ribuan hingga jutaan manusia lain. Penyakit prasangka yang mendominasilah saya kira tajuk malam ni. Sifat prasangka dalam diri. Selagi mana ada sifat prasangka dalam diri ini yang akhirnya menjadi seolah-olah permainan manusia, jutaan manusia ada sifat sebegini, lihat apa kesannya nanti. Disebutkan kepada kita, oleh sebab itu apabila kita mencari kebenaran pada segala sesuatu yang kita lihat dan dengar, kita pasti akan menderitai keletihan sebelum menemukannya. Lumrah manusia sebelum bertemu dengan kebenaran, kita akan penat. Kita akan letih. Kita terpaksa berkorban sebab kita nak mencari kebenaran. Itu lumrahnya. Kita nak mencapai jalan yang lurus.
Nak mencapai jalan yang lurus, kita akan berhadapan dengan pelbagai rintangan, cabaran dan sebagainya. Lumrah manusia. Tuan-tuan lihat, saja saya nak bawa kisah sang kura-kura dan juga sang arnab yang lumba lari, yang berlumba. Yang akhirnya di dalam kisah mitos, kisah dongeng tersebut, dikatakan arnab tertidur dan kura-kura memenangi pertandingan. Apa yang boleh kita ambil? Sikap si kura-kura, konsistennya, bagaimana perjalanannya walaupun perlahan tetapi akhirnya menang. Disebabkan oleh apa? Sengaja saya nak kaitkan dengan ini. Disebabkan matlamatnya yang jelas. Dalam perjalanannya itu pastinya ada haiwan lain yang mengejek. Dalam perjalanannya pastinya ada kepenatan, pastinya ada kepayahan, tetapi kerana matlamat yang jelas untuk mendapatkan kemenangan, matlamat yang jelas bahawa dia perlu melakukan sesuatu, maka dia mendapat kemenangan. Sebagaimana manusia, bila kita mencari kebenaran, jadi matlamat kita dijelaskan. Kita nak dapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak capai kemenangan di akhirat kelak. Pastinya perjalanan itu juga memerlukan satu daya ketahanan yang tinggi. Sebab kita akan menderitai keletihan, kepenatan, pengorbanan yang perlu dicurahkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Ada ribuan buku dan rujukan yang terbit setiap hari. Seandainya kita memerhatikan betul-betul apa yang dihadirkannya, kita akan menemukan sedikit kebenaran dan sekundang kebohongan. Kebenaran pada buku-buku itu hanya berupa cahaya malap yang hampir hilang ditelan kegelapan malam. Di ranah akidah akibat agama berdiri di atas kebohongan dan mitos. Di ranah politik, kepentingan dan nafsu telah menjadikan kezaliman dianggap sebagai keadilan. Kekuatan dan kekuasaan telah mengubah kebaikan menjadi keburukan. Benar bukan tuan-tuan? Kita perhatikan sekarang ni. Bukankah apa yang diajar seolah-olah bertentangan dengan apa realiti yang sedang berlaku? Dalam kitab mengajarkan segini, tapi realitinya berlaku tidak sedemikian. Dalam keadaan politik, kepentingan nafsu tu telah menjadikan kezaliman sebagai keadilan. Adakah itu yang diajarkan? Ini kekuatan dan kekuasaan telah mengubah kebaikan menjadi keburukan. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada nabinya dan setiap orang yang memegang teguh prinsip kejujuran di tengah masyarakat yang didominasi kebohongan dalam surah Al-An'am ayat 116. Dan jika kamu mengikuti kebanyakan orang di bumi ini, nescaya mereka akan menyesatkanmu dari jalan Allah. Yang mereka ikuti hanyalah prasangka dan mereka hanyalah membuat pembohongan. Subhanallah. Dan dalam ayat surah Al-An'am juga ayat 150 Allah sebut kepada kita, jika mereka memberikan kesaksian, kau jangan ikut memberikan kesaksian bersama mereka. Jangan ikuti keinginan orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan orang yang tidak beriman kepada akhirat dan mereka mempersekutukan Tuhan. Kenapa dimulakan mukadimah dengan sebegini? Sebab nak ditekankan kepada kita supaya bagaimana nak mengatasi kesulitan ini, jangan timbul prasangka dalam diri kita. Memerlukan beberapa step, beberapa kaedah untuk kita letakkan nak mengatasi kesulitan ini. Ada kaedah-kaedahnya yang akan Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita nanti. Sebab itu tidak ramai orang yang mencari kebenaran sebagaimana dia menginginkan kebebasan atas dirinya. Tidak ramai pula orang yang memegang kuat prinsip kebenaran atau kembali kepadanya ketika mereka besar, ketika sebahagian besar manusia menjauhkan diri daripadanya. Mungkin itulah rahsia mengapa Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan setiap mukmin agar memohon hidayah daripada Allah dan tidak lelah untuk terus memohon setiap waktu ketika menunaikan solat. Ini yang saya sebut tadi. Maka kita dianjurkan minta pada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, supaya kita sabat tetap jalan kita pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ni nak mengatasi kesulitan kehidupan ni. Kita tak tahu kadang-kadang yang datang pada kita tu, bila kita minta panduan pada Allah Subhanahu Wa Taala, kadang-kadang yang baik yang buruk itu kelihatan seperti baik. Akhirnya kita tersalah memilih. Yang zalim kita rasakan itu kebaikan. Ini bila banyak percambahan, longgokkan ataupun kita kata zaman sekarang ni banyak sangat informasi yang boleh kita dapat melalui di hujung jari. Kita boleh Google, kita boleh tengok di media sosial dan sebagainya. Tetapi wallahu alam kebenarannya yang perlu diselidiki. Yang ni kita akan Syekh Muhammad Ghazali akan sebutkan kepada kita bagaimana kaedah yang sebenarnya untuk mengatasi kesulitan dalam kehidupan. Baik. Kemudian disebutkan dalam surah Fatihah ketika Allah Subhanahu Wa Taala menyebut tunjukkan jalan yang lurus, antara penafsiran yang disebutkan jalan lurus itu bukanlah jalan raya yang terbentang lurus, bukan pula rel kereta api,
Tetapi jalan lurus ialah konsep yang digunakan seseorang untuk menyelesaikan seluruh permasalahan hidupnya. Ia garis lurus yang menunjukkan kebenaran kepadanya di antara ribuan atau bahkan jutaan pendapat dan pemikiran. Ini sebahagian penafsiran yang menyebut tentang jalan lurus, konsep yang digunakan. Bagaimana Allah Ta'ala ilhamkan kepadanya sesuatu untuk menyelesaikan masalah dengan baik. Okey. Apabila seorang mahu memegang prinsip istiqamah dan mahu menyingkap kebenaran yang terdapat pada masalah untuk yang dihadapinya, kemungkinan besar dia akan mendapat taufik dan hidayah. Akhirnya, kita nak menyelesaikan masalah dengan pimpinan Allah Subhanahu Wa Taala. Datanglah masalah, datanglah ujian besar sebagaimanapun, kita tak kisah dah sebab kita dalam pimpinan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menjadi kesulitan saat ujian datang kepada kita, walaupun sekelumit, walaupun sekecil perkara, tetapi kerana hubungan kita tidak baik dengan Allah, kita menganggap seolah-olah habis kehidupan kita ni. Seolah-olah dah tak ada jalan dah dalam hidup kita ni. Ini disebabkan garis lurus menghubungkan dua titik pada jarak yang paling dekat. Orang yang istiqamah dan berjuang keras untuk mendapatkan kebenaran akan mendapat garis lurus itu kemudian menjalaninya. Allah akan tunjukkan kepada kita jalan yang lurus bagaimana? Jalan yang lurus diberikan perumpamaan. Bukankah jalan yang lurus itu dekat antara dua titiknya? Akhirnya Allah Ta'ala akan pimpin kita dalam menyelesaikan masalah-masalah. Memang petunjuk dan taufik yang kita inginkan hanya boleh didapatkan melalui kerja keras, keteguhan dan ketabahan. Tapi selain itu kita juga memerlukan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian Syekh Muhammad Ghazali akan sebutkan kepada kita kaedah bagaimana nak mengelakkan andaian ataupun bagaimana nak mencari fakta kebenaran. Ini baik, menarik perbahasan ni. Kadang-kadang disebutkan kepada kita dalam nak mengatasi kesulitan hidup ni, kadang-kadang kita tidak berwaspada ataupun tidak berhati-hati ketika melihat sesuatu persoalan kehidupan kita. Akibatnya, kita tertipu dengan apa yang terlihat oleh mata dan kita tidak dapat menemukan kebenaran dalam persoalan tersebut. Tuan-tuan, ini general. Maka terpulang pada kita. Lihat apa jua persoalan dalam kehidupan kita. Ini yang kata, kadang-kadang kita tidak berwaspada ataupun kita tidak berhati-hati nak menyelesaikan masalah hidup. Nak menyelesaikan apa jua kesulitan dalam kehidupan kita. Saya sebut tadi kan, keluarga, perniagaan, pekerjaan, anak-anak dan sebagainya. Seseorang dikatakan telah mengambil langkah yang salah jika apa yang dilakukannya membawa kepada kesesatan dan kebimbangan yang lebih besar. Kan? Kalau perkara yang kita ambil, tindakan tersebut mendatangkan kebimbangan yang lebih besar, sebahagian ulama meletakkan satu perumpamaan. Kalau kita mengambil jalan yang salah, maka akan mendatangkan lebih kebimbangan dalam kehidupan. Saya bagi contoh, tuan-tuan, mudah. Contoh yang mudah, kita keluar rumah ataupun kita keluar daripada suatu tempat, kasut kita hilang. Kemudian kita ambil kasut orang. Kalau ini mendatangkan keselesaan pada kita, ini bukan ciri yang baik. Tapi bila kita pakai kasut orang, akan timbul lebih kebimbangan. Yang sepatutnya, dosa mendatangkan kebimbangan. Dosa tak akan mendatangkan ketenangan. Tentang bagi kita yang mengikuti, saya kira mungkin Alhamdulillah, kita syukur pada Allah, hati kita masih sihat. InsyaAllah hati kita masih sihat. Kita tak tergamak nak mengambil harta orang. Tapi kalau kita ambil harta orang, walaupun kita kata tak apalah, nanti ganti baliklah, tanpa pengetahuan manusia, akhirnya mungkin timbul kebimbangan. Ini kaedah yang saya kata ringkas, ataupun kaedah yang contoh yang mudah saya bawa. Seolah-olah disebutkan kepada kita, kalau kita cuba menyelesaikan masalah tetapi mendatangkan kebimbangan, itu kaedah yang salah sebenarnya dalam hidup kita. Bukan menyelesaikan masalah dengan memberikan lebih banyak masalah dalam kehidupan. Tuan boleh faham? Walaupun lidah saya tak berapa nak sihat malam ni, ada ulcer sikit ni. Baik. Dia tidak beranjak daripada kegelapan menuju cahaya, tapi beralih daripada satu kesesatan kepada kesesatan yang lain. Berubah pula daripada kesesatan kepada kesesatan yang lain. Sikap dan perilaku tidak menunjukkan pembaikan. Akhirnya, apa yang kita nak dalam hidup ni? Bukankah kita nak untuk melakukan kebaikan demi kebaikan? Bukankah kita nak berpindah daripada kesulitan hidup ini kepada perkara yang lebih baik dalam kehidupan kita? Allah Subhanahu Wa Taala sebut kepada kita tentang kehidupan yang akan diuji oleh Allah. Dalam surah Al-Mulk, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tentang bagaimana hidup ini akan diuji. Dan siapa yang lebih baik amalannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala.
Jangan diminta tentang, kita dah baca dahulu tuan-tuan. Jangan diminta untuk datanglah ujian sebab bila ujian datang akhir, bukan, jangan diminta ujian, tapi bila Allah Subhanahu Wa Taala berikan ujian, maka mohonlah ketetapan iman, kekuatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Kekalahan dan kekeliruan itu disebabkan oleh apa? Kebiasaan manusia melihat hanya dari satu aspek lahiriah, termasuk ketika menghadapi satu masalah. Dia hilang ketelitian dan kewaspadaan ketika masalah atau kesulitan menghalang. Subhanallah. Ni malam ni. Kita nak ambil. Nak ubah sikap panik kita, sikap gelisah kita, sikap gelabah kita dalam membuat kesimpulan. Kadang-kadang apa jua masalah yang datang kepada kita, jangan ambil sikap gopoh gapah. Jangan ambil sikap yang menggelabah. Jangan ambil sikap-sikap yang seolah-olah cepat membuat keputusan. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam surah Isra, janganlah mengikuti sesuatu yang tidak kamu ketahui kerana pendengaran, penglihatan dan hati nurani, semua itu diminta pertanggungjawaban. Semua itu akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian, ini yang saya sebut tadi ni, Syekh Muhammad Ghazali memberikan penyelesaian kepada kita. Bagaimana sepatutnya kita nak menghadapi masalah ni? Bagaimana sepatutnya kita nak menghadapi kesulitan diberikan kepada kita? Kita mesti menggunakan fikiran dan deria untuk mengetahui segala perkara di sekitar kita. Kemudian menentukan rencana tindakan yang bebas dari andaian dan prasangka. Dale Carnegie mengatakan kita mesti mempelajari 3 langkah utama yang wajib dilakukan untuk menganalisis satu masalah dan menyelesaikannya. 3 langkah. Yang Syekh Muhammad Ghazali nyatakan di sini. Ada 3 langkah yang perlu kita buat untuk mengatasi masalah, menyelesaikan masalah dalam kehidupan kita. Jangan lupa, walaupun disebutkan ini, kita dah baca tadi, memang kita memerlukan satu kerja keras, keteguhan tekad kita, memerlukan sikap kita yang tabah dalam berhadapan, tapi jangan lupa kita perlukan pautan pergantungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan pernah tinggalkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap amal perbuatan kita. Ini yang disebutkan tentang istiqamah. Istiqamah maksudnya apa? Istiqamah ini mengingati Allah Subhanahu Wa Taala di segenap perbuatan kita. Meletakkan Allah Subhanahu Wa Taala tunjang utama dalam amalan perbuatan kita. Yang akhirnya melahirkan kedamaian dan ketenangan dalam kehidupan kita. Baik. Syekh Muhammad Ghazali kata 3 langkah. Apa 3 langkah tu nak menyelesaikan masalah ni? Tuan-tuan, ni seolah-olah nak ajar macam detektif Conan pula ni. Kan? Apa 3 perkara tu dalam nak menyelesaikan masalah? Yang pertama, mencari fakta. Yang kedua, analisis fakta. Yang ketiga, ambil keputusan yang tepat dan melakukan tindakan sesuai dengan keputusan itu setelah 2 perkara di atas dilakukan. Subhanallah. Kadang-kadang kita buat ni, kadang-kadang kita memang dah buat. Tapi Syekh Muhammad Ghazali nak sebutkan kepada kita supaya berhati-hati, jangan gopoh gapah. Jangan gopoh gapah dalam nak menyelesaikan sesuatu masalah. Yang pertama, dia akan huraikan satu persatu. Syekh Muhammad Ghazali juga menambah, tidak ada cara lain kecuali 3 langkah ini jika kita ingin memecahkan masalah dan pelbagai kesulitan yang mengikat diri kita serta membuat malam-malam kita terasa pedih dan tidak tertahan. Ya benar, tidak ada cara lain kecuali itu. Langkah pertama mengharuskan kita untuk merenung. Kemudian dia cuba menghuraikan. Langkah pertama tadi apa? Mencari fakta. Langkah pertama mengharuskan kita untuk merenung dengan tenang segala sesuatu yang ada di sekitar. Sehingga berupaya mengumpulkan fakta-fakta yang jelas dan bebas dari prasangka. Saya sebut tadi, kata kuncinya, buang prasangka dalam diri kita. Apa jua permasalahan? Disebutkan apa jua permasalahan, cari fakta ini, merenung dengan tenang. Merenung dengan tenang. Cuba mencari fakta yang terbaik. Buang sifat-sifat prasangka. Kadang-kadang sifat prasangka inilah yang memerangkap kita, yang akan menjadikan permasalahan dalam hidup kita ini, kita ambil jawapan yang salah. Dengan sifat prasangka ini, yang akhirnya kadang-kadang, bila sifat prasangka ini menguasai diri, kerana hawa nafsu tadi, kita tersalah. Kita dah marah-marah orang, kita dah buat keputusan yang salah, kita dah mengeluarkan harta kita kemungkinan. Akhirnya kita kata, oh, silaplah. Silaplah pergi marah orang tu. Silaplah dah terbeli barang ni. Disebabkan oleh apa? Prasangka awal kita. Tidak meneliti fakta dengan tepat. Sebab itu disebutkan langkah pertama ini adalah mencari fakta. Cari fakta. Renung
dan tenung, renung dan tenung dengan tenang supaya fakta tadi dapat membimbing kita ke arah kebenaran yang baik. Kemudian, kumpulkan fakta-fakta merupakan langkah pertama yang harus dilakukan meskipun kadang-kala kesulitan dan memakan waktu. Memang kadang-kala makan waktu sebab kita nak pergi mencari fakta, nak cari kebenaran, nak bertanya dan memerlukan analisis dan sebagainya. Memang akan memakan waktu, memerlukan pengorbanan. Ini sebut kepada kita ni. Kemudian, kenapa sulit? Kerana kecintaan terhadap sesuatu itu membuatkan manusia buta dan tuli. Disebabkan ada perasaan sifat-sifat kecintaan kita terhadap sesuatu yang akhirnya menyebabkan fakta itu dikuasai oleh perkara lain. Kita nak cari fakta ni. Dalam nak menyelesaikan masalah kesulitan kehidupan kita, dalam nak menyelesaikan kesulitan hidup tadi ni, bila Syekh Muhammad Ghazali sebut yang pertama tadi mencari fakta. Bila kita tidak merenung dengan tepat, bila kita cuba tidak, bila dikuasai pula dengan sifat prasangka, akhirnya kecintaan kita terhadap sesuatu itu membuatkan manusia itu jadi buta dan tuli. Ni, begitupun kebencian manusia kepada sesuatu atau seseorang. Kerana itulah seorang penyair bertutur, pandangan reda terhadap setiap cacat dan kelemahan. Pandangan reda terhadap setiap cacat adalah kelemahan, tetapi pandangan penuh kebencian menampakkan terjadi. Subhanallah, hebat. Cinta dan benci adalah reaksi psikologi yang menguasai fikiran seseorang dan mendorongnya mewarnai hidup dengan perasaan. Dan cinta dan benci membuatkan manusia tidak dapat melihat sebagaimana adanya dan sebagaimana mestinya. Kadang-kala kita nak buat mencari fakta ni, tapi kerana kebencian kita, kerana kecintaan kita terhadap sesuatu menyebabkan pencarian fakta kita tu berat sebelah. Kita akan mengambil langkah yang tidak tepat disebabkan adanya kebencian atau kecintaan kita terhadap sesuatu. Ini juga disebut pandangannya ditutupi kecintaan atau kebencian sehingga apa yang dilihat atau didengar nampak sama-sama. Sedangkan kita nak mencari fakta yang tepat, akhirnya tidak mendatangkan kebenaran dalam kehidupan kita. Jadi, seseorang kadang-kadang tersesat daripada kebenaran. Sebab apa? Sebab mengikuti tradisi ataupun cara pandangan kebanyakan orang di sekitarnya. Yang kedua disebutkan, kerap tersesat daripada kebenaran kerana ikut pandangan ataupun sangkaan yang tidak berasas. Jika setiap saat itu dia disesatkan daripada kebenaran, bagaimana mungkin dia mampu berhadapan dengan pelbagai persoalan hidup yang menderanya. Ada banyak ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kepada kita tentang Allah menemplak kita untuk kita menggunakan akal supaya berfikir dengan waras, berfikir dengan baik, berfikir dengan penelitian. Dalam surah Al-Baqarah ayat 219 Allah sebut, demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu memikirkan. Surah Yunus Allah templak kita, apakah kamu tidak berfikir? Dalam surah Al-Baqarah lagi Allah sebut ayat 242, demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu menggunakan akalmu. Apa guna akal yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita ni? Mencari fakta yang baik untuk menyelesaikan masalah kehidupan kita. Sebab itu Syekh Muhammad Ghazali menyebutkan kepada kita antara kaedah mencari fakta ini untuk meletakkan di tepi ataupun meninggalkan seketika apa yang mempengaruhi diri kita. Kebencian, kecintaan kita yang kadang-kala pencarian fakta itu perlu diseimbangkan dengan baik. Perlu diteliti dengan baik. Ungkapan Dale Carnegie berikut ini seakan-akan menjadi tafsir untuk ayat-ayat tersebut. Beliau mengatakan, kita jarang sekali memperhatikan fakta-fakta. Bila salah satu daripada kita cuba mendapatkan fakta, dia akan cenderung kepada satu fakta tertentu yang sesuai dengan pandangan umum tanpa mempedulikan bahagian-bahagian lain yang bertentangan dengan pandangan tersebut. Nampak? Kadang-kadang kita dah cari dah fakta, tapi kecenderungan kita terhadap satu fakta disebabkan apa? Kecenderungan diri kita. Ini akhirnya membuatkan kita nak menyelesaikan masalah hidup, tetapi disebabkan perasaan kita. Walaupun kita dah nampak kebenaran dah jelas dah di hadapan. Kebenaran dah jelas, tapi sebab kekuatan ataupun kecintaan kita terhadap sesuatu fakta menidakkan kebenaran. Artinya fakta yang dia cari ialah fakta yang dapat menyokong tindakannya, yang membuatkan dia rasa selesa dan selari dengan penyelesaian yang dangkal dipilihnya. Jelasnya keupayaan untuk mencari fakta seringkali didasari oleh sangkaan yang telah kita miliki sebelumnya. Sebab bukan tak nak cari kebenaran, tapi sebab sangkaan tadi ni kita rasa dengan jalan macam ni kot,
Ya akhirnya kita mengambil jalan yang salah, jalan yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun mungkin dah diberikan penerangan yang jelas oleh guru-guru kita, dah dengar dah para asatizah menyebut tentang jalan yang Allah Subhanahu Wa Taala redai, jalan ini yang perlu kita ambil, kaedah ini yang perlu kita jalani dalam kehidupan, tetapi prasangka dalam kehidupan tidak mencari fakta dengan tepat dan ini dikaburi dengan kecintaan kepada dunia yang akhirnya kita meninggalkan visi akhirat kita. Kemudian disebutkan kepada kita segala perkara yang sesuai dengan kecenderungan dan keinginan kita akan nampak masuk akal, sementara yang bertentangan dengan keinginan kita akan membuatkan kita marah. Betul tuan-tuan? Berapa banyak keadaan yang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan dalam Quran. Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan, kalau tuan-tuan baca dalam surah An-Naba, Allah ceritakan tentang gambaran syurga, gambaran neraka. Tapi kenapa manusia masih lagi memilih untuk ke jalan neraka Allah? Kerana kecintaan mereka tadi ni, kecenderungan diri mereka yang akhirnya menampakkan kebenaran itu seolah-olah terpinggir. Ini disebutkan kepada kita, disebabkan itu adakah kita masih terkejut apabila kita ternyata tidak mampu menyelesaikan persoalan yang kita hadapi? Masihkah kita menghina orang yang ketika menyelesaikan soalan matematik mudah menyimpulkan bahawa 2 tambah 2 sama dengan 5? Ini antara perumpamaan yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Ghazali. Jadi, bagaimana penyelesaiannya? Akhir kata ni, sebagaimana yang telah dijelaskan, solusinya adalah meneliti kenyataan dan menghimpunkan fakta-fakta daripada permasalahan yang kita hadapi. Cuma ingat, jangan libatkan perasaan dan prasangka supaya kita berupaya mendapatkan fakta secara objektif. Itu yang pertama tuan-tuan pada malam ni. Yang saya kira cukup untuk kita mengambil manfaat supaya malam ini kalau kita tak dapat banyak pun, kaedah nak menyelesaikan masalah dalam kehidupan kita, kaedah nak menyelesaikan kesulitan, nak mengatasi kesulitan dalam kehidupan kita, langkah pertama yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan adalah cuba mencari fakta. Dan dalam keadaan kita mencari fakta tersebut, jangan libatkan prasangka, jangan libatkan perasaan kita supaya kita mendapatkan fakta-fakta itu dengan tepat. Bila dapat fakta dengan tepat, berasaskan banyak sumber-sumber yang tepat, kitab-kitab yang tepat, sumber-sumber daripada rakan-rakan yang tepat. Ini juga penafsiran-penafsiran Syekh Muhammad Ghazali kepada kita adalah bersifat general, maka boleh kita khususkan untuk dalam diri kita apa jua permasalahan. Mudah-mudahan jangan lupa disebutkan kepada kita apa jua permasalahan digantungkan dengan pergantungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana yang disebut dalam surah Fatihah, kepada Allah lah kita memohon jalan yang lurus. Insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan terus memimpin kita dalam mengatasi kesulitan-kesulitan hidup. InsyaAllah panjang umur, ada kesempatan minggu hadapan kita akan lihat kaedah kedua dalam mengatasi kesulitan, iaitu menganalisis fakta. Bagaimana pula setelah kita dapat fakta, walaupun memerlukan memakan masa, walaupun penuh dengan pengorbanan, dah dapat fakta-fakta, bagaimana nak menganalisis pula fakta-fakta tersebut? Ini disebutkan kepada kita. Yang akhirnya kita setelah meneliti fakta-fakta tersebut, emosi kita tidak akan mengundang tragedi, kata Syekh Muhammad Ghazali. Tetapi bila gopoh dalam melakukan sesuatu keputusan, terlampau cepat untuk mengambil keputusan-keputusan, yang akhirnya setelah mendapat kesesatan akan mendapat kesesatan yang banyak lagi. So kita tak nak berulang kesesatan-kesesatan dalam kehidupan kita. Cukuplah zaman-zaman kita tidak melakukan amal soleh, zaman-zaman kita tersilap membuat pilihan dalam kehidupan. Mudahan panduan-panduan sebegini menjadikan kita manusia yang baik, manusia yang istiqamah, manusia yang kecenderungannya ke arah melakukan kebaikan dalam kehidupan. Saya kira cukup sekadar itu dahulu pada malam ini. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang bersama pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengganjarkan kebaikan-kebaikan, memberikan kebaikan dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tambahkan lagi semangat, kesihatan, kebaikan untuk kita melakukan amal soleh. Jadi, terima kasih atas perhatian semua. Mohon maaf kekhilafan bicara. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.